Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, Muhyiddin bazirkan wang negara gajikan 4 menteri kanan. Berita sepenuhnya, Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Puad Zarkasi mempersoalkan keperluan 4 menteri kanan dikekalkan dalam barisan kabinet selepas pelantikan timbalan Perdana Menteri sudah dibuat. Beliau berkata tindakan mengekalkan 4 jawatan menteri kanan itu hanya satu pembaziran kerana semua mereka tidak mempunyai peranan serta bidang kuasa kecuali mendapat keistimewaan polis pengiring. Sepatutnya dengan pandemik COVID-19 ini, jawatan menteri kanan termasuk wakil-wakil yang bertaraf menteri ditamatkan sahaja. Membazir dan tiada teamwork, katanya di Facebook sambil mengaitkan isu keselarasan sebagai punca kegagalan kerajaan. Katanya barisan jemaah menteri kerajaan terlalu besar dengan 31 menteri dan 38 timbalan menteri. Tambah beliau, Ketua Pengurusan Bahagian Perkhidmatan Kesehatan Angkatan Tentera Malaysia ATM, Dr. Muhammad Arshil Mohidin sendiri mengakui ketiadaan unified action dan penyelarasan daripada atas ke bawah menjadi punca kegagalan kerajaan. Sekarang nampak macam 4 menteri sahaja yang bekerja, ada pula menteri yang kerjanya buka pintu belakang. Menteri kanan pula tu, tambah beliau. Dipetik dari Negara Info Negara Kini. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.